hadis yang ke-90 disebut an Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la takdzibu alayya fa innahu man kadzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Maka disebut Sayyidina Ali meriwayatkan hadis ini berkata, sami'tu Rasulullah, aku mendengar Nabi berkata, aku mendengar Rasulullah bersabda, yaqul la takdzibu, maka jangan kamu mendusta atas aku. Dimaksud dusta ni ialah jangan sebut apa yang aku tak sebut, maka jangan sebut oh ini perkataan Rasulullah, ini sabda Nabi, jangan. Maka terdengar fa'inahu, maka bahawa sesungguhnya man kadzaba alayya, barang siapa yang mendusta atas aku, sebut hadis qala Nabi, padahal hadis tu reka-reka saja ataupun hadis tu hadis maudhu' saja tuan-tuan sekalian, maka disebut qala Rasulullah. Ini kalau di tanah Arab nak bagi kita punya lawan, kita punya itu kalau kita berdebat, ada kita punya pasangan debat kita tu nak bagi dia kalah, orang Arab disebut qala Rasulullah, maka dia padahal bukan Nabi kata pun, itu hukumnya dosa. Tuan-tuan sekalian, itu hukumnya adalah berdosa tuan-tuan sekalian, sebab mendusta Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab perkataan Nabi. Maka kalau ada yang macam tu, falyatabawa, maka siap sedialah dia, sungguhnya siap sedialah dia untuk dicampak ataupun untuk dilempar tempat tinggalnya di dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hadis yang ke-91, an Salamah bin Aqwa radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man yaqul alayya man lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Disebutkan Salamah bin Aqwa, seorang sahabat mengatakan, aku mendengar Nabi bersabda, dia kata yaqulu, berkata Rasulullah, man yaqul, barang siapa yang berkata alayya ma lam aqul, dia kata ini Nabi kata, padahalnya aku tak kata pun, kata Rasulullah, maka falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka siap sedialah dia untuk dimasukkan ke dalam api neraka Allah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu qala tasammu bismi wala taqnat wala taqtamu bi kunyati. Ini kunyah di tuan-tuan sekalian dalam kitab matan kawakib, matan apa tu, ada kawakib nahu disebut ma suddirat bi abin wa ummi, yang dimulakan lepas abu dan ummu. Orang Arab ni kalau sebut si fulan tu dia tak zahirkan nama, tapi sebut abu, bapa si fulan, mak si fulan, itu namanya kunyah. Sebut masudirat bi abin wa ummi, yang dimulakan lepas perkataan bapa atau ibu, abu atau ummu, itu nama kunyah. Seperti Abu Hurairah, itu kunyah tuan-tuan sekalian. Ini Abu Hurairah ni nama sebenar ke bukan? Siapa nama sebenar Abu Hurairah? Ikut riwayat dalam hadis tuan-tuan sekalian, dalam ilmu mustalah hadis, Abu Hurairah ni lebih 30 dia punya khilaf ulama berkaitan nama Abu Hurairah. Sebab apa? Sebab Abu Hurairah ni tuan-tuan sekalian ialah nama yang diberi gelaran kepada dia. Dia ahli sufah, dan Abu Hurairah ni tuan-tuan sekalian adalah orang yang sahabat yang paling banyak merawikan hadis. Sedangkan di tengok tarikh dia masuk Islam, tarikh dia bersama dengan Nabi SAW, sampai Rasulullah wafat, dia tak lama. Sebab apa? Sebab dia masuk Islam, kalau tak silap saya tuan-tuan sekalian, masuk di Islam Abu Hurairah ni selepas daripada peperangan Khandaq. Selepas perang Khandaq dengan Nabi SAW wafat, kalau tak silap saya, tarikhnya 4 tahun atau 5 tahun saja tuan-tuan sekalian. Jadi dia sempat bersama Nabi 4 atau 5 tahun. Tetapi kenapa Abu Hurairah ni tuan-tuan sekalian adalah orang yang sahabat yang paling banyak merawikan hadis? Kenapa? Ini menunjukkan bahawasanya Abu Hurairah ni tuan-tuan sekalian, setiap masanya yang hidup dia tuan-tuan sekalian, tak lepas dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sentiasa dia bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buka pintu rumah Rasulullah, Abu Hurairah duduk depan. Buka pintu bilik Rasulullah, maka dia duduk depan tuan-tuan sekalian. Tak pernah bercerai Abu Hurairah ni tuan-tuan sekalian daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini cerita Abu Hurairah ni tuan-tuan sekalian. Rasulullah banyak menzahirkan mukjizat Nabi kepada Abu Hurairah ni.
Abu Hurairah tu banyak Nabi ni membukakan mukjizat Nabi SAW kepada Abu Hurairah. Satu ketika Abu Hurairah dia ahli sufah. Ahli sufah ni orang miskin, orang tak ada tempat tinggal. Duduk di mana? Kalau tuan-tuan pergi ke Madinah, di belakang Rasulullah tu ada satu kaki daripada simen, tinggi itu dah lebih kurang, ada satu kaki lebih kurang. Itu tempat ahli sufah. Ahli sufah semuanya yang tinggal di situ lebih kurang dalam 80 orang. Tapi ahli sufah yang di luar Makkah, di luar Masjid Nabawi itu ada 500 lebih, tuan-tuan sekalian. 500 lebih. Jadi satu hari Abu Hurairah ni lapar. Dia tak nak makan, tak ada isteri, tak ada tempat nak dapur, nak masak, lapar sangat. Jadi nak minta, dia sahabat dia tak akan minta, tuan-tuan sekalian. Jadi Abu Hurairah ni buat-buatlah ambil Quran. Dia pergi kat tepi jalan tu selalu dijalan oleh para sahabat. Abu Bakar lalu jalan tu, Sayyidina Umar lalu jalan tu, Sayyidina Osman lalu jalan tu. Dia berhenti, tuan-tuan sekalian. Lalu niat dia tu mudah-mudahan kalau jumpa sahabat ni, sahabatnya akan panggil pergi ke rumah lah untuk makan. Apa ni tuan-tuan sekalian, lompat sangat ni. Lalu tuan-tuan sekalian, ketika tu dia pun tunggu bawa Quran satu untuk tanya kepada siapa sahabat yang lalu. Mula-mula lalu Sayyidina Abu Bakar sama Rasulullah ni buka Quran, kulit yang tertulis Quran, tanya Abu Bakar, ya Abu Bakar, apa maksud ayat Quran ni? Apa maksud dia? Abu Bakar cerita. Habis Abu Hurairah tak ada apa dah. Tak ajak juga makan. Perut lapar. Subhanallah. Tak jumpa juga. Tunggu lagi. Tunggu sampailah Sayyidina Umar pula lalu. Tanya Sayyidina Umar, wahai Umar, ini aku tak faham ni. Padahal apa ni Abu Hurairah dah faham dah maksud ayat Quran tu. Aku tak faham ni ayat ni. Apa dia ni? Apa dia ni? Umar bercerita, masuk ayat Quran ni begini ni. Habis dah Abu Hurairah tak ada apa dah. Pergi sama Umar, tak jemput juga pergi rumah. Tiba-tiba lalu Nabi SAW, wahai Abu Hurairah, jangan tanya banyak dah. Jangan tanya dah. Jom ikut aku pergi rumah. Rasulullah dah tahu dah. Abu Hurairah ni apa? Jumpa pergi rumah. Jumpa ke rumah, tuan-tuan sekalian. Kebetulan di rumah Rasulullah ada satu mangkuk susu yang diberi oleh seorang Arab Badui kepada isteri Rasulullah, Aisyah radhiyallahu anha. Maka tuan-tuan sekalian, buka ada susu, tuan-tuan sekalian. Maka Allah kata, alhamdulillah, dapat hari aku minum susu tu, mengenyangkanlah. Tapi apa kata Rasulullah? Wahai Abu Hurairah, engkau pergi panggil ahli sufah yang ada kat masjid aku tu, kau pergi panggil. Ada berapa orang, tuan-tuan sekalian? Ada 80 lebih orang. Satu mangkuk susu nak diminum 80 orang lebih, tuan-tuan sekalian. Abu Hurairah kata, habislah aku tak dapat minum lah. Aku dah nampak ni tak dapat minum lah. Hati berdetik macam tu, tuan-tuan sekalian. Lalu tuan-tuan sekalian, kerana ini adalah arahan daripada Rasulullah, tak dapat tidak Sayyidina Abu Hurairah pergilah, tuan-tuan sekalian. Jemput 80 datang. Yang dia tu di belakang sekali. Abu Hurairah yang tu jemput di belakang. Masuk sorak, minum. Sedikit pun tak luak, tuan-tuan sekalian. Sedikit pun tidak mengurangkan sahabat yang minum 80 orang. Sedikit tak meluakkan susu itu, tuan-tuan sekalian. Tak mengurangkan susu, tuan-tuan sekalian. Sehingga sampailah giliran Abu Hurairah. Wahai Abu Hurairah, isyraq ya Abu Hurairah. Abu Hurairah minum sampai dia kenyang. Isyraq ya Abu Hurairah. Minum lagi, wahai Abu Hurairah. Minum lagi, dah kenyang, letak balik. Isyraq ya Abu Hurairah. Minum lagi, wahai Abu Hurairah. Minum lagi, sehingga Abu Hurairah dah tak mampu lagi nak minum. Susu masih tetap jumlahnya yang seperti awal. Ini, tuan-tuan sekalian. Jadi Abu Hurairah ni nama dia lebih daripada 30 khilaf ulama nama dia, tuan-tuan sekalian. Tapi yang dimuktamadkan oleh ulama hadis, nama sebenarnya ialah Abdurrahman ibnu Sakhrin. Ini sebut dalam hadis nama Abu Hurairah sebenarnya ialah Abdurrahman ibnu Sakhrin. Maka tuan-tuan sekalian, Abu Hurairah banyak pernah meriwayatkan hadis sebab dia rapat dengan Nabi SAW. Di sini kata, wala taktanau bi kunyati wa man ra'ani fil manam faqad ra'ani. Maka disebut, Nabi sebut, dia kata, jangan kamu namakan dengan nama aku. Wala taktanau, dan jangan kamu namakan anak kamu tu dengan kunyah
wa man ra'ani fil manam. Ini hukum itu tuan sekalian. Dia sebut dalam kitab, kita akan baca dalam kitab Tarbiyah Aulad, ada sebut hadis ni tuan sekalian. Kebetulan malam ni sama hadis ni, tapi nak menguraikan hadis ni tuan sekalian, yang saya sebut yang dalam hadis ni, wa man ra'ani fil manam, barang siapa yang melihat aku dalam mimpi, fil manam, dalam tidur, tuan sekalian, faqad ra'ani, maka sesungguhnya dia melihat akan aku, maka itu adalah Nabi. Maka ini tuan sekalian, di khilaf ulama dalam masalah mimpi melihat Nabi SAW. Maka hukumnya adalah harus mimpi berjumpa dengan Nabi SAW adalah satu benda yang boleh berlaku, bukan tak boleh berlaku tuan-tuan sekalian. Maka Nabi sebut, dia kata fa inna syaitan, maka semua syaitan itu la yatamassalu fi surati, sesungguhnya syaitan tidak boleh yatamassal, menyerupai ataupun menyamai, fi surati, pada surah ataupun rupa aku. Ini yang utama tuan-tuan. Nabi kata anak syaitan tak boleh merupa seperti rupa aku. Tapi tuan-tuan sekalian, yang kita takut macam ni, yang kita takut ini berlaku zaman saya duduk pondok dulu tuan-tuan sekalian. Ada satu kawan lah, sama-sama ngaji dengan Tuan Guru Haji Omar Zuhdi, pondok Bangun Berangan, Parit Panjang, Baling Kedah. Tuan-tuan sekalian, saya awal-awal sedikit ilmu daripada Tuan Guru ni lah, Tuan Guru Haji Omar Zuhdi tuan-tuan sekalian. Jadi satu kawan ni dia mimpi jumpa Rasulullah. Malam tu dia jumpa Rasulullah. Dia ngajak saya, dia dalam keadaan syukur, dalam keadaan sedih, dalam campur gembira. Dia ngajak saya, jom kita tanya Tok Guru macam mana mimpi saya ni, entah Rasulullah ke bukan, saya tak tahu. Jadi tuan-tuan sekalian, dia ajak saya pergi jumpa dengan Tuan Guru Haji Omar Zuhdi. Maka tuan-tuan sekalian, Tuan Guru Haji Omar Zuhdi ni dia bertanya kepada budak yang mimpi itu. Dia kata sekarang orang tu dah jadi ustaz lah, yang mimpi tu dah buka pondok di Perak tuan-tuan sekalian. Kemudian dia sebut rupanya begian, hidungnya begian, rambutnya begini. Tuan Guru Haji Omar kata, ya, itu adalah Rasulullah. Tapi tuan-tuan, Tuan Guru Haji Omar tidak menyebutkan ya, tapi dia mengangguk saja macam tu. Dia kata, kamu diam-diam saja, jangan cerita dengan orang. Sebab ini adalah anugerah yang diberi oleh kamu. Kalau kita buka anugerah ni tuan-tuan, maka tak dapat lagi dah. Sebab tu kalau rumah kita ada emas, perak, intan, belian, kita nak bagi tahu pada orang tak? Nak bagi tahu tak? Oh, rumah aku ada intan, belian, rumah aku ada emas. Nak bagi tahu kepada orang? Takkan bagi tahu. Pasal apa? Sebab nanti orang curi. Macam tu lah kalau kita dapat anugerah macam ni, tolong jangan cerita ke orang, diam-diam saja. Ini adalah anugerah daripada Allah. Kenapa? Takut syaitan ambil peluang tuan-tuan sekalian. Apa syaitan ambil peluang? Ini pernah berlaku tuan-tuan sekalian. Syaitan dia merupai satu manusia. Dia nak serupa manusia seperti Rasulullah, tak boleh. Tapi syaitan boleh tak merupai satu manusia lain. Dia kata, aku Rasulullah, boleh tak? Sedangkan kita tak pernah melihat Rasulullah, kita tak pernah melihat bagaimana rupa Rasulullah, dan kita sendiri tuan-tuan sekalian tidak ada autoriti untuk mengaku itu adalah Nabi SAW. Maka dalam syaitan dia merupai satu orang dengan janggutnya, nak merupai Rasulullah betul-betul tak boleh, memang tak boleh. Nabi sebut sekali ni, mana kata la yatamassalu fi surati, inna syaitan tu la yatamassalu fi surati. Memang itu hadis Nabi muktamad, kata tak boleh ada syaitan yang merupa. Tapi syaitan yang tuan-tuan sekalian, dia boleh merupai manusia yang lain. Dia mengaku akulah Rasulullah. Kita yang mimpi itu macam mana? Rasa macam mana? Sebab itulah takut jadi macam ni. Maka jangan kita cerita dekat orang tuan-tuan sekalian. Sebab kita pun tak ada autoriti, tak ada keilmuan untuk membenarkan mimpi kita tuan-tuan sekalian. Tapi alangkah bertuahnya tuan-tuan sekalian kalau mata kita ni mata yang dapat melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam tidur ni tuan-tuan sekalian. Faman ra'a, dia sebut tadi, wa man ra'ani fil manam,
aku. Ada tak hadis lain tuan-tuan pernah dengar? Man ra'ani fil yaqadhah faqad ra'ani. Barang siapa yang jumpa aku dalam keadaan yaqadhah. Yaqadhah bukan dalam mimpi, zuhir masa hidup. Faqad ra'ani, maka sesungguhnya dia telah melihat aku. Ini tuan-tuan sekalian ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan harus. Sekalian ulama kita tuan-tuan sekalian mengatakan harus dilihat Nabi SAW dalam keadaan yaqadhah. Yaqadhah tu bukan dalam keadaan tidur. Nyata-nyata tuan-tuan sekalian. Ini saya takut juga dalam huraian hari ini, sebab musuh kita duk keliling ni kata apa Rasulullah dah wafat. Sedangkan tuan-tuan sekalian, adakah pada hukum akal kita, adakah Allah Ta'ala ni tuan-tuan sekalian tak mampu nak merupakan Rasulullah atas zuhir diperlihat kepada umatnya? Adakah benda itu mustahil? Tak mustahil atas Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu bukan mustahil pada akal, tapi itu cuma dalam ilmu tauhid mustahil pada adat, tapi tidak mustahil pada akal kita tuan-tuan sekalian. Seperti Isra' dan Mi'raj. Isra' dan Mi'raj adalah perkara yang mustahil pada adat. Adat tak boleh orang naik berjalan daripada Mekah ke Masjidil Aqsa yang jumlahnya beribu-ribu kilometer dan semalam, itu mustahil pada adat. Tetapi kalau Allah yang memperjalankan benda itu, adakah mustahil pada akal? Tidak sama sekali. Sebab tu tuan-tuan sekalian, tapi masalah kita ni, kalau ada orang mengaku aku lihat Rasulullah tadi ni, aku lihat yang Allah, tapi tuan-tuan sekalian, dalam keadaan dia, hal dia tu syariat dia tak pegang, dalam keadaan dia tidak taat dengan perintah Allah, pengakuan dia ni boleh terima ke tidak? Dan orang yang dapat yang khazah ni tuan-tuan sekalian adalah orang yang istimewa. Bukan boleh kita pada orang ramai, tak tuan-tuan sekalian. Jangan kita mempermain-mainkan mimpi Rasulullah ni tuan-tuan sekalian. Jangan kita mempermain-mainkan. Wa man kataba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dan barang siapa yang berdusta di atas aku dan sengaja-sengaja dia berdusta, kalau dalam keadaan jahil, mungkin ada sedikit huraian daripada ulama. Dia jahil, dia tak tahu ini yang Nabi sebut ni, Nabi cerita ni, dia tak tahu. Mungkin kejahilan ni tuan-tuan sekalian, mungkin ada huraian ulama. Sebab itulah kalau kita benda yang tak boleh dibuka kepada masyarakat, jangan kita cerita tuan-tuan sekalian. Sebab ulama ni bukan nak kerohkan keadaan, tapi ulama ni adalah yang nak menjernihkan keadaan kita tuan-tuan sekalian. Sebab sebut sengaja-sengaja dia nak menuduh Nabi, dia cerita. Sebab tu ketiga-tiga hadis 60, hadis 61, hadis 62 tuan-tuan sekalian, ada tak menyebutkan hadis dhaif, kita cerita ini bukan hadis. Kalau benda tu hadis, kita kata ini bukan hadis, nak maksud dusta tak? Cuba tengok dalam hadis tuan-tuan sekalian. Dalam ini disebut, dia kata yang hadis pertama, la takzibu alayya. Apa maksud takzibu tu? Maka Nabi tak kata, dia kata. Tapi kalau Nabi berkata tuan-tuan sekalian, Nabi berkata, tapi tak disebut dalam masalah kazab, dusta itu Nabi kata, tapi kita sebut Nabi tak kata. Tak termasuk tuan-tuan sekalian dalam soal sekarang dalam hadis ni. Kenapa? Itu ada pencanggahan pendapat ulama. Contohnya tuan-tuan sekalian, hadis dhaif. Baik, hadis dhaif ni tuan-tuan sekalian, boleh tak kita berpegang dengan dia? Adakah hadis dhaif ni bukan hadis? Adalah hadis. Kenapa dikatakan dhaif? Dhaif ni pada matan ke, atau pada sanad, atau pada perawi? Yang dikatakan hadis dhaif itu adalah bukan kesabaran, ialah pada sanadnya atau pada perawinya tuan-tuan sekalian. Kalau dalam perawi tiba-tiba ada satu ni kita tak kenal. Orang ulama tu bukan kita tak ada hak tuan-tuan, kita tak ada otoriti ni. Sebab kita bukan muhadisin zaman kita ni. Jangan mudah-mudah nak mengaku dia muhadisin
nak sampai rekod muhadisi dia tuan-tuan sekalian, kena rapas hafal 100,000 hadis paling kurang, dengan sanad-sanadnya tuan-tuan sekalian. Masya Allah. Ada tak zaman kita macam tu? Mungkin ada, tapi tuan-tuan sekalian tak ramai. Ini anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tengok tuan guru kita yang mulia Al-Habib Omar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, salah seorang daripadanya orang yang menghafal ratusan ribu hadis tuan-tuan sekalian. Dan dia pun sendiri tak minta untuk mengaku dia muhadis ni. Itu pangkat tu Allah yang beri, bukan manusia, bukan kita yang beri. Maka tuan-tuan sekalian, cuba jawab dalam soal ni. Hadis dhaif itu tetap hukumnya adalah hadis, tuan-tuan sekalian, tetapi kita nak pegang dengan dia boleh. Cuma kata ilmu mustalah hadis, kita nak berhujah dengan dia tak boleh. Tapi tuan-tuan sekalian, dalam bab fiqh ada juga hadis dhaif dijadikan hujah. Dalam kitab usul usul fiqh ada menyebutkan juga dalam soal boleh dibenarkan juga hadis dhaif dijadikan hujah dalam hukum fiqh tuan-tuan sekalian, tak jadi masalah. Jadi di sini hadis kita baca ialah bersangkut dengan jangan kita dustakan hadis. Maksud dan dustakan tu ialah jangan sampai kita mengatakan Nabi tak berkata, kita kata Nabi berkata tuan-tuan sekalian. Maka itu satu kesalahan bagi kita tuan-tuan sekalian. Justru itulah ini kadang-kadang nak sebut tuan-tuan sekalian pada akhir zaman kita lah ini. Ada juga menyebut tuan-tuan sekalian, bila kita baca hadis, ada orang sebut, tengok kitab lama-lama ni, kitab turas ni, dia sebut hadis tapi tak sebut pun matanya ambil kat mana. Kita masyarakat yang tak berilmu tuan-tuan sekalian, matlamat kita untuk beramal. Ulama buat kita bukan untuk memberatkan kita. Kalau saya contoh tuan-tuan, ini ada saya dengar cerita di hujung-hujung telinga saya lah. Ada menyebutkan, tuan-tuan pernah dengar kitab Munatul Musalli karangan Syekh Daud Al-Fatani? Pernah dengar tak kitab-kitab yang dikarang oleh Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani? Kitab-kitab mereka ni tuan-tuan sekalian, matlamat ulama ditulis ialah nak memberi ilmu kepada masyarakat, untuk memberi ilmu dan beramal kepada masyarakat. Tak dituliskan disebut hadis, tapi tak dituliskan perawinya siapa, di mana sumbernya ambil, daripada kitab hadis yang mana, Bukhari ke Muslim, tak diambil. Maka ada orang berkata, tengok kitab turas ulama ni, mana ada hadis? Tak ada hadis tak mana-mana diambil. Maka tuan-tuan sekalian, saya nak menyatakan ulama tu kalau disebut hadisnya dengan sumbernya dan sebagainya tuan-tuan sekalian, maka jadi tak kitab tu kitab besar. Bila dia kitab besar, kita nak baca boleh faham ke tak boleh faham? Sebab itulah ulama kita hari ini nak mengajak masyarakat beramal, bukan nak mengkeruhkan keadaan tuan-tuan sekalian. Jadi kita baca kitab, kita hendaklah sedik dengan ulama yang tulis kitab itu tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan kita dimudahkan tuan-tuan sekalian untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan hadis yang terakhir ini tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan kita direzekikan oleh Allah untuk melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, dan mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah Taala untuk masuk dalam golongan yang Allah yang Nabi sebut, barang siapa yang digembirakan dengan melihat wajahku, maka dia adalah ahli syurga insya-Allah. Allah